Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mas Hudi. Saya Mas Hudi bin Bahari, ahli pena seumur hidup, ahli penyair. Nak menyatakan bahawa perjumpaan PPN ke-12 ini sangat bermakna kerana mengumpulkan para penyair daripada negara Brunei, Indonesia, Singapura dan Selatan Thailand. Sangat bermakna kerana masing-masing menyampaikan isi hati, menyampaikan buah fikiran melalui bait-bait puisi. Ya, terutama isu semasa tentang Palestin dan rempang. Saya berpandangan untuk menambah baikkan lagi, puisi ini harus diadakan bengkel dalam sekitar setengah hari dan di bengkel itu dikumpulkan hasil-hasil puisi Nusantara ini untuk diterbitkan dan diabadikan pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.